Bagi memastikan pengurusan darurat di seluruh negara berjalan lancar, kerajaan bersetuju menubuhkan jawatankuasa teknikal pengurusan darurat. Jawatankuasa itu dipengerusikan secara bersama oleh menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang, Datuk Taqiyuddin Hassan serta Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam kenyataannya memaklumkan jawatankuasa teknikal itu akan meneliti dan mengkaji isu berbangkit berkaitan darurat serta mengesyorkan cadangan penyelesaian. Juga menyelaras pengurusan darurat bersama pihak berkaitan di peringkat persekutuan dan negeri. Pada masa sama, mengetuai pemantauan dan naziran penguatkuasaan undang-undang berkaitan darurat di semua peringkat. Jawatankuasa itu dianggotai 8 ahli tetap antaranya Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam, Peguam Negara, Panglima Angkatan Tentera, Ketua Polis Negara dan Ketua Pengarah Kesihatan. Penubuhan jawatankuasa itu dipersetujui selepas sidang darurat Majlis Keselamatan Negara yang dipengerusikan Tan Sri Muhyiddin dan disertai menteri-menteri besar dan ketua-ketua menteri. Ia berlangsung di bangunan Perdana Putra, Putrajaya, menyaksikan setiap ahli mesyuarat diasingkan di beberapa bilik di tingkat berlainan. Sidang secara dalam talian yang pertama kali diadakan itu bertujuan membincangkan hala tuju pengurusan darurat di peringkat persekutuan dan negeri.